Penduduk kampung Sungai Serai dekat Dun Kuang Selangor mengharapkan masalah banjir lumpur dan kekangan kemudahan pengangkutan antara yang dapat diselesaikan selepas PRU14 mengharapkan lebih banyak pembangunan dibawa ke kawasan mereka. Rata-rata sependapat keluhan yang disuarakan itu perlu pembelaan sewajarnya. Yang elok-eloklah buat sungai, besarkan sungai, buat palung depan tu. Jadi kalau sungai besar, palung kecil pun tak guna. Jadi palung tu besarkan, buat jembatan terus. Jadi air lalu laju, jadi kita taklah jadi mangsa banjir. Jadi kalau boleh, kalau dapat memerintah balik semula, buatlah yang terbaik untuk rakyat. Yalah, kita nak wakil rakyat tolong rakyat balik. Jangan sudah pilihan raya hilang macam tu saja. Sini dulu kalau ada bas ke apa-apa, kita orang mau pergi klinik ke mana-mana pergi pun kita senang. Sekarang susah mah keluar, mau tunggu orang. Mau siapa mari kalau kita hantar balik juga. Nah, sekarang macam bahasa ada kalau kita orang senang. Mengakui perbezaan parti pemerintah di Selangor dan Persekutuan yang menyebabkan kekangan pembangunan berlaku, calon BN Dun Kuang Dato' Abdul Syukur Idrus mengharapkan situasi itu tidak lagi berlaku selepas PRU14. Sebagai contoh, saya dikatakan menjadi kekangan ialah di tempoh hari kita telah mendapat kelulusan untuk membina sekolah menengah baru di Tasik Puteri. Tetapi oleh kerana ni pihak state di bawah kerajaan pakatan, mereka telah pun menangguhkan pemberi milikkan tanah dalam surat ini majlis esko mereka, dan ini menunjukkan bahawa mereka tidak mahu bekerjasama dengan kita dalam usaha kita untuk nak memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. Masalah tanah itu turut dihadapi untuk pembinaan dua gelanggang futsal dan sebuah dewan serbaguna walaupun kementerian berkaitan telah meluluskan peruntukan. Perkara mengenainya dijelaskan kepada pengundi di kampung Sungai Serai Kuang dalam program Ziarah Kasih.